Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nama aku Hafiz. Okay, dalam tutorial kali ni aku akan share kat korang cara nak beli barang dekat Shopee. Okay, untuk first kali korang boleh buka Shopee. Okay, kemudian korang pilih apa yang korang nak beli dan masukkan dalam korang punya troli. Okay, korang buka korang punya troli dan korang tengoklah barang apa yang korang nak beli. Okey, macam aku nak beli yang ini dan juga yang ini. Okey. Kemudian korang just tekan semak keluar lah. Just tekan semak keluar. Okay, korang double check korang punya alamat dan korang punya barang. Okay, okay, tak ada masalah. Korang boleh pilih lah bahagian pilih bayaran. Okay, dekat sini korang boleh pilih sama ada nak pakai online banking ataupun Shopee Pay, ataupun kalau korang nak masukkan kad pun boleh juga. Korang pergi dekat kad debit and credit. Okay, korang klik dekat sini. Okay, korang boleh masukkan lah korang punya kad. Okay, macam aku gunakan Shopee Pay. Okay, sekarang kita back. Okay, semua okay, alamat semua dah okay. Okay, kalau semuanya dah okay, korang just klik membuat pesanan. Dan korang tunggu sekejap. Okey, ini korang boleh masukkan PIN korang ataupun korang punya fingerprint. Okey, sekarang sudah berjaya. Okey, korang pergi dekat korang punya pembelian. Okey, korang pergi dekat sini. Dan inilah yang korang order tadi, iaitu berada dekat untuk dihantar. Okey. Yang ini korang boleh check dekat sini. Korang pergi dekat mini and then untuk dihantar, korang boleh check dekat sini. Okey, itu saja. Okey, kepada korang yang mungkin ada nak request video, korang boleh komen dekat bahagian bawah. Dan kepada korang yang baru tengok video ni, jangan lupa tekan button subscribe. Okey geng, semoga video ni dapat membantu korang dan memberikan manfaat kepada korang.